Dan untuk Realme C11 ni, dia ada tawarkan kepada anda semua iaitu game space. So, kita boleh tengok kat sini dia ada game space. Memang signal strength pun kuat. Okay, so bateri pun ada 5 hour lagi boleh pakai. Assalamualaikum, bertemu lagi kita pada video pada kali ini. Yang korang nampak semua dekat depan ni adalah Realme C11, yang mana sebelum ni kita ada buat review berkenaan dengan smartphone ini. So now kita nak try dia punya gaming punya performance experience. Sebab yang mana kalau kita nampak dekat bahagian belakang kotak ni, dia ada bagi tahu yang dia menggunakan chipset Helio G35 gaming processor. So saya pun tak pasti yang dia boleh main game dengan sempurna atau tak, sebab dekat kotak dia dah tulis gaming, so should be dia boleh main game lah kan, betul tak kan? So tanpa buang masa, jom kita tengok macam mana Realme C11 ni digunakan sebagai peranti untuk bermain mobile gaming. Okay, now jom kita experience mobile gaming menggunakan Realme C11 ini. So saya ada tip sikit untuk peranti yang bawa 4GB RAM. Macam contoh Realme C11 ni, dia ditawarkan dengan RAM sebesar 2GB. So sebelum anda bermain game, anda perlu clearkan application background yang seperti ni. Anda perlu clearkan dulu supaya anda punya RAM dapat berfungsi dengan sempurna. And then untuk Realme C11 ni, dia ada tawarkan kepada anda semua iaitu game space. So kita boleh tengok kat sini dia ada game space. Memang signal strength pun kuat. Okay, so bateri pun ada 5 hour lagi boleh pakai. Dan dekat sini, okay, so saya dah, dan dekat sini saya dah siap-siap masukkan game Mobile Legend dengan PUBG Mobile. So anda just terus je tekan game anda dekat bahagian sini. Okay, dia akan terus masuk. So sekarang PUBG Mobile Gaming ni kita dah masuk. Oh, laju juga dia masuk tadi. So dekat sini saya nampak kekurangan dia lag sikit, tapi tak apa, should be saya faham. Korang jangan expect tinggi sangat. Handphone ni bawah RM500, RAM pun kecil, so jangan nak expect yang bukan-bukan eh. Okay, so now kita dah masuk dalam PUBG Mobile Gaming. Okay, seperti yang anda nampak sekarang ni, so screen dia memang sangat luas, so selesa lah untuk saya main game. Okay, so saya terus, sebelum saya pergi start, saya akan tunjuk dekat anda semua bahagian grafik yang ditawarkan default untuk Realme C11 ni. So pergi setting, anda saya pergi grafik. Okay, so dekat sini dia dah terus terang dia cakap, okay, dekat sini bahagian grafik dia terus bagi kepada bahagian balance. And then untuk frame rate yang ditawarkan secara default adalah di bahagian medium. And then style effective classic, yang ni mungkin anda boleh ubah lah. So dia dah bagi siap-siap kat sini. So saya tak tahu kalau anda tekan kepada HD, so kita tekan kepada HD boleh tak? So the option will be available on your device soon. So untuk Realme C11, dia masih belum boleh untuk guna HD punya display. So tak apa, kita terus just main game saja. So macam saya cakap tadi pada mula tadi, jangan expect tinggi sangatlah untuk Realme C11 untuk bermain game especially. So dia boleh bagi balance, dia boleh bagi medium tu, pada saya dia dah cukup best lah untuk peranti yang bawah RM500. So kita masuk game. So tadi dia punya opening pun laju. So kita tengok dia masuk game. Ni dia ada sikit slow sikit walaupun saya menggunakan wifi yang laju. So tunggu lah sekejap. Okay, now kita dah masuk ke dalam game. Okay, so kalau kita tengok grafik daripada atas ni pun, anda dah nampak yang dia punya grafik dia agak low. Tapi tak apalah kan, untuk handphone yang bawah RM500, okey lah. Anda boleh belikan untuk anda guna sendiri, atau boleh bagi kepada anda punya anak-anak ke, nak bagi siapa-siapa ke pun boleh. Pada saya dia okey je. Cuma dia ada sikit slow lah, sebab dia punya frame rate dia pun di medium. Dia ada sikit macam sangkut-sangkut sikit, tapi tak apa. So far untuk yang bawah RM500, smartphone yang saya pernah cuba yang ni, saya rasa ni yang ni paling okey. So kita jom kita tengok dia tembak. Okey. Okey, kalau kita tengok kat sini pun, kalau anda nampak kan, nampak tak kat bahagian skrin ni, kalau kita tengok dia punya resolution dia pun, mana orang ni? Saya kena tembak. I'm a hit. Saya dah lama tak main game ni. Okay, saya tembak dia. So nampak kalau kita bergerak dengan orang lain pun, so dia
Maka saya sudah mati. Okey, so jom kita main untuk Mobile Legends pula. Okey, now kita dah berada di dalam game Mobile Legends. Dia punya sound korang dengar tak? Awesome juga tu. Walaupun dia bawah RM500. Oi, tapi aku sebab balulah beli handphone ni. So tak apa, aku pun tak pernah main Mobile Legends, so aku just masuk klasik betul. So kita masuk start game. Grafik yang ditawarkan ni pun dalam keadaan yang sangat okey. Tak terlampau tinggi sangat, so anda boleh bermain game dengan sempurna lah. Saya tak pernah main ni. Macam nak tumbuk dia? Anda boleh tengok kat sini. Okay, anda boleh tengok Walaupun saya dalam keadaan yang ramai orang dekat sini, so dia still tak sangkut. So bukan sebab saya nak tunjuk yang saya tak pro main ni, saya cuma nak tunjuk bila saya punya hero ni masuk dekat dalam kawasan yang ramai orang, dia hang tak? Dia ada lag tak? So tadi kita dah try dalam keadaan yang ramai orang ni, dia tak ada lag. Okay, nampak? So dia tak ada lag, dia tak ada sangkut ke apa ke, walaupun dia menggunakan 2GB RAM sahaja. Nampak? Dia tak ada sangkut tau. Takut dia dengan saya. Saya main tekan je, saya main tekan je. Nampak? Dia dah mati tu. Okay, so anda boleh, so ini saja saya nak tunjuk untuk bermain game. So guys, macam mana? Okay ke tak Realme C11 ni kalau untuk bermain game? So itu jawapan anda kena tanya diri anda sendiri lah, sebab anda yang tengok video ni kan. So saya tak berani nak bagi jawapan yang saya nak bagi ni. So tak apalah, biar anda sendiri yang judge dia. Kan, yang mana Realme C11 ni dengan dia punya gaming spec dia, and then dia boleh bagi bateri 5000 mAh. So pada saya, untuk peranti yang bajet bawah ke RM500, so saya rasa dia memang sangat-sangat relevant untuk dimiliki pada tahun 2020 ini. Jadi jika anda rasa video ni bermanfaat dan menarik untuk anda semua, pastikan tolong saya untuk tekan button like and share. Dan yang paling penting, anda jangan lupa, pada yang belum subscribe, tolong subscribe YouTube channel kami. Semoga lepas ni kami akan bagi lagi video-video yang menarik untuk anda semua. So rasa tak ada apa lagi saya nak cakap untuk Realme C11. Itu sahaja daripada saya, Izzah Azmi. Bye-bye. Menarik tak video tadi? Kalau korang nak tengok video lebih lagi, korang boleh check out kat sini, okey? Balik dulu. Jumpa. Cantik tak pilih? Kita ada banyak design, okey? Ada 25 tahun waranti dan 30% diskaun. Kalau korang nak, korang boleh klik link dekat bawah. Sekarang, okay? Bye-bye. Jangan lupa subscribe.